Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor dan selamat menyertai program saya. Program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Jadi kali ini kita ke bahagian ulang kaji. 38 Days Grammar Challenge berasaskan cabaran tata bahasa grammar 38 hari. Jikalau kamu masih ingat, saya telah terbitkan buku ini dan banyak daripada kamu telah membeli buku ini. Jadi untuk membantu kamu, membimbing dan memandu kamu membuat buku ini serta memberi motivasi kepada kamu, saya telah memuat naik video di YouTube channel saya. Setiap soalan telah saya bincangkan dalam video saya supaya kita boleh serentak. Sementara saya mengajar, kamu sementara membuat latihan di dalam. Jadi saling memberi motivasi. Jadi ke-38 bab ini pun sudah saya habiskan. Dan saya sekarang dalam pusingan kedua. Sama juga, pusingan ini saya masih membuat 38 bab mengikut buku ini. Tetapi soalan di buku ini, dalam buku ini, dan soalan yang kamu lihat di sini langsung tidak sama. Langsung tidak sama. Berarti sesiapa yang membeli buku ini, sekarang kamu mempunyai peluang untuk membuat satu pusingan lagi. Topiknya sama tetapi soalannya berlainan. Alangkah baiknya. Sebab bagi saya juga, jikalau kamu memberi saya latihan, mengajar saya satu kali, suruh saya buat, mungkin saya akan mendapat banyak salah. Tetapi jikalau saya buat 2 kali, 3 kali, 4 kali, maka saya semakin baik. Mungkin saya boleh dapat semua betul selepas 5 kali. Sebab itu saya tidak ada rancangan untuk terus naik tahap begitu, tidak. Saya buat ulang kaji. Saya mau kukuhkan 4 tiang rumah supaya rumah kita stabil, tidak mudah roboh. Sebab itu saya pilih untuk mengulang kaji daripada teruskan maju sahaja ke depan tetapi belakang semua musnah, tidak mau. Dan YouTube channel saya adalah saya memuat naik video-video tahap ini. Saya tidak akan maju begitu sebab saya rasa ada ramai orang yang ingin belajar. Kalau saya terus sahaja, bagaimana dengan orang yang baru hendak belajar? Mereka akan ketinggalan. Okey? Jadi pusingan ini saya berasaskan juga 38 bab. Sebab 38 bab ini akan mengikuti kita ke mana-mana sahaja. Walaupun kita sampai ke tahap 7 pun, ke 38 bab ini akan timbul. Dia akan timbul dalam setiap buku. Sebab paling penting adjectives, adverbs, comparison of adjectives, prepositions, conjunctions, tenses, present tense, past tense, articles, countable, uncountable noun. Setiap tahap pun ada. Okey? Sebab itu biarlah kita pandai ke 38 bab ini. Jadi saya akan mula sekarang. Seperti biasa saya mula dengan pembetulan kerja rumah yang telah saya memberi sebelum ini. Jadi di sini kamu dikehendaki mengisi tempat-tempat kosong berasaskan 4 perkataan yang saya beri. A and a few, a little. Jadi artinya satu, and artinya satu. Tetapi and digunakan untuk benda-benda yang sebutannya bermula dengan A, E, I, O, U.
Kemudian dan maksudnya satu, contoh an apple. A few maksudnya beberapa, boleh kira. A little maksudnya sedikit, tidak boleh kira. Jadi ini berasaskan sini. People, animals, places, and things. Inilah panggil nouns, common nouns, nama am. Jadi untuk ketiga-tiga ini pasti boleh kira. People, animals, places. Tetapi benda ada dua kategori. Satu kumpulan itu boleh kira. Contoh pen, tables, erasers. Okay? Lagi satu kumpulan tidak boleh kira. Oil, water, food tak boleh kira. Okay? So isi di sini. Number one, there is an ox in the farm. Or A-E-I-O-U, jadi satu an ox. There are a few girls in the canteen. Girls lebih daripada satu, jadi a few, beberapa. I have a bag and a few belts. Satu bag jadi a bag. Belts boleh kira, tali pinggang. Jadi ada S, maka kita guna a few. She buys an umbrella in the shop. A-E-I-O-U, satu umbrella, an umbrella. A boy is talking to my father. Satu boy, jadi a boy. Dia bukan A-E-I-O-U. There is a little jam in the jar. Jam untuk sapu di atas roti tidak boleh kira. Jadi a little maksudnya sedikit. He ate a few rambutans this morning. Rambutans ada S. Kalau ada S artinya lebih daripada satu. Kalau lebih daripada satu kita gunakan a few, beberapa. I put a little oil in the wok to cook. Oil seperti di atas tak boleh kira. Kalau tak boleh kira sedikit kita cakap a little. There are a few rulers on the table. Rulers lebih daripada satu, pembaris boleh kira jadi a few. Dan latihan di sini. Many banyak boleh kira, much banyak tidak boleh kira. Some boleh kira, tak boleh kira pun boleh. Any digunakan untuk soalan dan ayat negatif. Okay? Mr. Lee ate too much, so he did not feel well. Makan terlalu banyak. Banyak apa? Banyak makanan. Makanan boleh kira ke tidak boleh kira? Tidak boleh kira. Kalau tidak boleh kira, kita gunakan much. Banyak tak boleh kira. I have many novels at home. I have some novels at home. Boleh juga. Do you have any novels? Any? Ini soalan, jadi lebih baik gunakan any. Do you have many novels pun okey juga. Tapi lebih miring kepada any. There are many people in the bus, so we did not have a chance to sit. Ini memang banyak sebab artinya kami tidak ada peluang untuk duduk. Maksudnya banyak. Okay? There isn't much butter left in the jar. There isn't any butter left in the jar pun boleh. Artinya berlainan. There isn't any maksudnya langsung tidak ada. There isn't much maksudnya ada tetapi tidak banyak lagi. We did not have any food to eat atau we did not have much food to eat is okay. Did not have any food to eat maksudnya langsung tidak ada makanan. Tapi did not have much food to eat maksudnya ada tetapi tidak banyak. But there were so many fruits to eat. So many, tak boleh so some. Okay? The baby drank some milk before sleeping. Kita tidak tulis the baby drank much milk. Sebab much biasanya digunakan untuk not much, so much, very much. Okay? We bought many books at the bookshop atau we bought some books at the bookshop. Itu okay. We do not have any pencils to lend you. Negative, no. Tapi kalau kamu tulis we did not have many pencils to lend you is okay juga. Saya boleh terima juga. Okay? Jadi inilah kerja rumah yang kamu buat, siapkan di rumah. Dan ini kerja rumah baru, collective nouns. Dalam bahasa Inggris sama dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu kita panggil penjodoh bilangan. Sekumpulan. Okay? Sekumpulan digunakan untuk for English, sekumpulan dipanggil collective nouns dan dia digunakan untuk orang, binatang dan benda. Benda saya tidak beri sebab banyak. Okey, itu akan saya beri pada bab yang akan datang. Jadi sekumpulan askar dipanggil apa? Sekumpulan ahli muzik dipanggil apa?
Ini ada perkataan-perkataan yang ditetapkan, yang kita tidak boleh buat apa-apa. Oke, ditetapkan seperti bahasa Melayu. Katakan sebuah buku, takkan sebiji buku, dia ditetapkan untuk benda-benda sebegini kita panggil apa. Bahasa Inggris sama juga. Tapi saya ada pilihan, oke? Ini sekumpulan ayam panggil apa, sekumpulan burung panggil apa, sekumpulan kambing biri-biri panggil apa. Dan saya beri pilihan. Jadi jikalau kamu ada buku ini, senang sekali. So buku ini saya dah beri nota. Jadi kamu boleh rujuk collective noun. Tengok di depan sini collective nouns muka surat berapa. Kemudian bukalah ke muka surat berkenaan dan carilah jawapan. Tetapi jikalau kamu tidak membeli buku ini pun tidak apa. Kamu boleh cari jawapan dari sekarang zaman teknologi, jadi senang. Handphone, asal ada internet boleh cari jawapan. Jadi dari internet kamu boleh cari jawapan juga. Kamu coba di rumah lah. Oke? Dan pada video yang akan datang saya akan membincang jawapan dan memberi kamu jawapannya. Dan sekarang saya ingin mengemaskinikan, memberi kamu update apa sedang berlaku. Pada 9 hari bulan November hingga 14 hari bulan Desember, saya telah membuka satu kelas online. Dan kelas itu sudah tamat. Dan sekarang saya dalam proses membuka kelas baru untuk 2021, kelas online untuk writing, speaking, dan grammar. Writing memang penulisan karangan dalam bahasa Inggris, tahapnya SPM. Oke, sesiapa boleh ikut, asal kamu rasa kamu ingin belajar penulisan, masuklah kelas. Dan jikalau kamu ingin menyertai kelas online baru saya untuk tahun 2021, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan buku ini kami masih ada stok. Jikalau kamu ingin membeli, WhatsApp kepada saya juga. Oke? Jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.